Max. Ah, dah dah tengok depan. Nah, tengok depan. Max. Ha, tertinggi tu nampak. Okey, kita tengok dalam rajah di bawah EF ialah tangent kepada bulatan berpusat di O di E, cari nilai X. Titik tangent, mana titik tangent? Titik tangent kat mana? O. E. Ha, ini titik tangent. Okey, bila ada dia punya jejari ni, dia punya jejari situ. Jadi sudut sini berapa? 90 darjah. Soalan dia cari nilai X. Ha, cari nilai X kat sini. Ha, apa yang kita boleh tahu? Sudut kat sini berapa soalan saya? 38. Oh, terus je teka. Sini. 180. Nampak ke warna ni ya? 108, tak nampak juga. Warna hitam tu. 180 darjah. Tolak 90. Tolak 90. Lagi tolak 38. Okey. 90 dekat sini, 38 dekat sini. Kan? Ha, jadi berapa? 52 darjah. Ha, saya tak tahu betul ke tak betul, kamu yang kira. Kena tipu, kena tipulah. Ha, kalau kamu tak kira, ya ya lah. Sebab saya suruh kira, kira ramai-ramai. Saya tak kira eh, saya tunjuk jalan je. Okey, betul. Okey, kalau sini 52, sini berapa? Sini, sini. Sini, sini. Sini ni. Berapa? Berapa situ? Sini garis lurus. Sini 52. Sini. Situ. Ni garis lurus. Betul ada sudut. Sini 52. Sini. Situ. 180 darjah. Tolak 52 darjah. Dapat berapa? 128 darjah. Okey, kita dah dapat dah. Dekat sini. Dekat sini 128. Okey, saya keluarkan segitiga tu. Kat sini 128 darjah. Ini apa? Dia punya apa? Ni. Je. Je jari. Jadi sama lah kan? Kalau sini X. Sini pun X. Jadi berapa nilai X? Segitiga berapa? 180. Ini dah 128. Tinggal berapa? 52. Ha? 180 darjah tolak 128. Berapa? 52 darjah. Ini X, ini X. Jadi bahagi mana pula 52 52? Bahagi 2. Berapa? Ha? 26 darjah. Oh, mesti senang je. Oh, ni tolak. Dan ni 52 52. Boleh? Ha, itu kiranya, cara kiraannya.